Jangan biar cinta butakan logik. Itulah ayat yang sepatutnya dia dengar sebelum semuanya musnah. Dia tinggalkan suami pertama, lelaki yang pernah jaga dia waktu susah, semata-mata percaya janji manis seorang warga asing. Katanya lelaki itu penyayang, bertanggungjawab dan akan bawa dia ke syurga dunia. Tapi hakikatnya semua janji itu cuma perangkap. Lepas bernikah, perangai sebenar lelaki itu mula muncul. Panas baran, kuat cemburu. Dan lebih teruk, semua urusan rumah tangga, duit, perniagaan, semua mesti atas nama dia. Bila si isteri mula rasa pelik, dia siasat sendiri. Dan masa itulah hatinya hancur, lelaki itu rupa-rupanya dah ada 2 isteri lain. Bayangkan perasaan seorang wanita yang sanggup korbankan perkahwinan pertama, tinggalkan suami yang setia, semata-mata nak bina hidup baru. Tapi akhirnya dia jadi isteri ketiga tanpa sedar. Tangisan dia malam tu bukan sebab cinta hilang, tapi sebab dia rasa bodoh percaya kata-kata manis tanpa bukti. Inilah pengajaran besar, jangan terlalu cepat percaya janji indah. Sebab cinta tanpa kejujuran cuma racun yang membunuh perlahan-lahan. Jangan ulang kesilapan ni. Kalau sayang diri, selidik dulu sebelum percaya. Follow saya untuk kisah benar dan pengajaran hidup seterusnya.